Okey. Lesalah nak kata contohnya siapa terus satu. Okey. Tak boleh, tak boleh situ. Tak apa, tak apa. Bunga jadi pokok, pokok jadi bunga. Contohnya kita hutang RM10,000. Interest let's say lah 20%. Tu tinggi lah, tu contoh nak bagi murah kita faham. Bermakna kalau bulan pertama kita tak bayar, bulan kena, bulan kedua dah kena interest. Sepatutnya kita kena bayar RM10,000, bulan kedua kita dah kena bayar RM12,000. Nampak? Ha? Kalau bulan ketiga kita tak bayar lagi, 20% tu dia tak jadi RM14,000. Sebab bulan yang ketiga dia kira 20% daripada RM12,000. Hak bulan pertama tu kita tak bayar 20% daripada RM10,000. So mana bulan keseterusnya kita kena bayar RM12,000. Tapi bulan yang keseterusnya 20% bukan daripada RM10,000. Dia 20% daripada RM12,000. Bermakna kita kena bayar untuk next month, bermakna kita kena bayar sebanyak sekitar RM15,000. Bulan yang keempat pula kalau tak bayar lagi 20% daripada RM15,000, bayar berapa kena bayar? Kita kena bayar RM18,000 untuk bulan keempat. Bulan yang kelima tak bayar lagi 20% daripada RM18,000. Bermakna kita kena bayar RM22,000 untuk bulan yang kelima. Itu yang kita kata lagi tak boleh bayar, lagi tak mampu. Akhirnya bunga jadi pokok, pokok jadi bunga balik. Nampak? Ini sistem kredit kad. Kredit kad dia punya interest tinggi. Okey. Maka menyebabkan awak kena buang kerja tadi, dia bukan tak nak bayar. Takkan dia nak biarkan apa orang kata interest dia naik. Dia nak bayar tapi tak mampu. Dah kerja kena buang. Nak cari kerja tempat baru, tak ada. Katakan orang tu kerja dalam bidang kewangan. Takkan nak pergi apply kerja jadi mekanik. Mesti dia cari kewangan juga. Jadi bila cari kewangan juga, tak ada. Okey. Dan yang keduanya ialah sumber kepada aktiviti kewangan ialah daripada syarikat kewangan. Bila syarikat kewangan dah kena efek, dia akan memberikan efek sekali kepada aktiviti ekonomi yang lain. Maka menyebabkan orang yang menganggur tadi tak mampu nak jelaskan rumah dia, tak mampu nak jelaskan kereta dia, tak mampu nak jelaskan kredit kad dia, akhirnya kredit kad kena blok. Kemudian rumah kena sita. Kereta bank sita sebab tak bayar. Sebab bank tak akan biar sampai 2-3 tahun. 6 bulan dia akan sita. Bila bank sita, bank nak lelong balik, rumah tu tak laku. Sebab apa tak laku? Sebab apa tak laku? Sebabnya ialah orang yang berhadapan dengan masalah ekonomi. Walaupun contoh kita kata let's say lah, tokek kedai kasut. Dia tak kena sita rumah dia. Installment dia, ok. Dia punya account statement, ok. Tapi, jualan kasut dia merosak. Sebab apa? Hak orang yang bekerja bank semua-semua sekali itu, tak ada hati nak tukar kasut baru sebab rumah pun dah kena sita. Yang ni pula, yang tak terlibat dengan bank pula, hutang bulan ni boleh bayar. Bulan depan belum tentu boleh bayar. Jadi, masa-masa dia berjimat. Akhirnya, tokek kedai kasut pun efek dia, pak. Bila bank lenong murah macam mana pun, walaupun dia tak terlibat dengan masalah tu, tapi dia ada efek dari sudut kita kata menurunnya jualan, dia tak ada hati nak beli rumah baru walaupun bank jual dengan harga yang murah. Jadi menyebabkan bila bank rampas, bank nak lenong, tak laku, di sini dia akan timbul masalah kewangan, dia panggil frozen asset, yang berubah daripada liquidity asset. Boleh nampak duit cair dengan duit beku. Begini contohnya lah. Senang je. Benda bukan susah. Orang yang tak jangan fikir susah. Senang je. Nak bagi kiah-kiah senang je. Let's say lah kita kata Antum ni kaya. Ada 1,000 juta. Bukan 1,000 juta je ni. 1,000 juta US dollar contohnya. Antum kaya lah. Kaya kan? Dengan 1,000 juta duit tu, Antum boleh beli apa saja. Nak beli rumah, nak beli kereta, nak melancong ke apa ke. Cuma tak boleh beli orang je. Anda nak cerita betapa besar kuasa beli Antum bila dapat duit 100 juta. Betul tak? Tapi duit 1 juta entung tu, entung beli satu ekar tanah dekat Tokyo, harganya 100 juta. Habis licin duit itu beli tanah. Duit itu bertukar jadi sekeping tanah dekat Tokyo. Contoh katalah. Pada masa tu entung kaya ke miskin? Kaya ke miskin? Kaya lagi tapi orang panggil kaya aset. Masa tu entung nak beli sayur kat kedai makcik. Harga dia 50 sen. Kita pun ambil pilih-pilih sayur, nak belilah sayur 50 sen. Pergi kat kaunter, makcik ni sayur. Makcik kata 50 sen. Kita pun kata, saya tak ada duit makcik. Habis nak beli macam mana? Saya ada tanah 100 juta nilai dia. Makcik tu nak jual kat itu sayur dia. Tak kan? Nah, itu orang panggil jadi miskin dalam kaya. Kaya aset tapi aset kita ialah
frozen asset, bukan liquidity asset. Boleh nampak? Nampak kan? Okey. Begitulah yang berlaku kepada institusi kewangan di Amerika. Mereka bila mana sita rumah, sita kereta yang tak bayar dan seumpamanya, bila jual balik tak laku, bila tak laku, duit bank habis. Yang bank ada rumah, yang bank ada kereta, bank hanya mempunyai liquidity frozen asset, tapi bank tak ada liquidity asset. Bank tak ada duit. Bila bank tak ada duit, dia nak buat bisnes macam mana? Dia tak boleh pusing. Jadi bila berlaku benda ni, berlakunya global financial crisis yang paling teruk dalam sejarah 100 tahun ekonomi dunia. Sebab apa Malaysia kita tak rasa? Sebab kita tak involve dalam riba sebanyak negara-negara maju. Itu je punca dia. Dan kalau ada Islamic finance, tak akan berlaku benda ni. Sebab Islamic finance ni, dia akan menentukan kecairan tu berterusan. Sebab satunya yang kena sebut tadi, riba tak boleh. Bila riba tak boleh, kawan tu bila kena sita harta, dia akan diberi investment balik. Dia akan reimburse balik dalam bentuk mereka yang dah bayar. Jadi maknanya yang kena sita rumah, dia dapat lagi duit, dan duit itu dia boleh beli flat. Maknanya kecairan itu masih boleh berterusan, walaupun sedikit. Tapi cair itu tetap berlaku. Tapi dalam sistem riba, yang tengah cair-cair itu dia beku sekejap dia. Jadi bila berlaku beku macam nak buat macam mana? Tak ada buat apa. Memang jam habis, yang pakar-pakar kewangan habis jam belaka. Sehingga menyebabkan 88 syarikat gergasi dunia lenyap daripada dunia ni. 88 syarikat gergasi. Contohnya anda ambil macam Lehman Brothers. Itu pernah dengar? Tak pernah dengar? Okay. Lehman Brothers ni antara yang memberikan kekayaan kepada Singapura. Antaranya. Lehman Brothers ni, umur syarikat tu 100 tahun lebih. Syarikat kewangan tu. Dan mempunyai pekerja, anda dimaklumkan pekerja dia 20 ribu lebih seluruh dunia ni. Lenyap, hilang daripada dunia. Bukan kata tutup company. Kalau macam Hitachi, dia tutup dia punya branch dia dekat Malaysia. Macam kata Flextone ni, tutup branch dia. Okey, ni bukan tutup branch ni. Yang branch dia ada, boleh kata hampir seluruh dunia, negara-negara kita kata kapitalis seluruh dunia, semua ada dia punya branch. Hilang, lenyap sekelip mata je, dengan sebab global financial crisis. Sebab itulah pakar kewangan kata global financial crisis merupakan krisis kewangan paling buruk dalam sejarah 100 tahun dunia. Hakikatnya. Apa sebab? Semua pakar kewangan tahu puncanya riba. Puncanya. Kalau tak kerana riba yang diamalkan dalam conventional bank, tak akan berlaku sebagaimana berlaku krisis pada tahun 2008. Sebab tu negara umat Islam, negara yang ada Islamic finance, dia tidak terkesan sangat dengan krisis pada tahun 2008. Okey. Kemudian Amerika pun buat pelan pemulihan $700 billion untuk nak suntik balik hak yang syarikat-syarikat hak masih nyawa-nyawa ikan ni. Antaranya AIA Insurance. Ini syarikat hak tinggal nyawa ikan ni. AIA Insurance disuntik, dikenal disebutkan bahawa daripada $700 billion tu disuntik 1/10 daripada $700 billion tu disuntik kepada AIA Insurance. Tapi disuntik tu pun orang kata boleh menafas sekejap. Itu pun nak lelong. Syarikat AIA itu nak lelong. Asalnya Prudential nak beli. Tapi akhirnya dia boleh balik disebabkan oleh suntikan tadi. Tapi bila Amerika Syarikat isytiharkan pelan pemulihan $700 billion, masyarakat dunia tak puas hati dan buat demonstrasi. Apa sebab nak demonstrasi? Tahu tak sebab apa? Tak nampak sebab apa? Ha? Riba. Bukan riba. Bukan. Betul lah tu riba tu. Riba tu punca dia lah. Okey. Antara sebab orang demonstrasi, Hong Kong kuat demonstrasi. Masa tu Singapura demonstrasi dan meningkatnya suicide di Singapura pada tahun 2008. Masa krisis tu. Ramai yang bunuh diri. Okey. Dan setakat anda tahu, Jepun pun efek pada tahun 2008. Okey. Apa sebab dia orang demonstrasi? Sebabnya dia orang tak puas hati $700 billion pelan pemulihan. You tahu kalau $700 billion, kalau muat cash tu dalam bilik ni, berapa bilik ni boleh muat? $700 billion, bukan juta ni. Billion US dollar. Bilik kita ni aneh kan? Kalau 10 bilik ni tak muat lagi nak isi duit banyak tu. Orang pelaknya ialah, dari mana Amerika dapat duit sebanyak tu?
mana dia ambil duit tu? Ringkas cerita beginilah. Dia kereta kosong, dicetak balik jadi duit. Dan kereta kosong yang tiada nilai ini dihargakan kereta kosong ini dengan nilai 700 bilion US dollar based kepada kuasa politik dia. Bukan kerana kuasa ekonomi. Sebab dia duit ni walaupun dah tak standard kepada emas, tapi dia masih lagi standard kepada capital market. Saham dalam negara macam berapa banyak, pasaran modal berapa banyak. Jadi Amerika, pasaran modal dia semuanya cek. Tak ada. Tak ada tiba-tiba duit diisytiharkan 700 bilion. Mari mana Datuk ni ada dapat duit banyak ni? Orang tahu, entah sebenarnya teruk ekonomi. Tiba-tiba buat probek 700 bilion nanti. Penting orang macam mana Datuk ni ambil duit ni? Rekah ceritanya, dia cetak kertas kosong bukan lagi bersandarkan kepada nilai pasaran. Dengan kuasa politik dia, dia cetak duit, kertas kosong, akhirnya dia kata harga kertas ni kuasanya 700 bilion US dollar. Sebab tu Amerika, dengan 700 bilion US dollar tu, dia telah merosakkan mata wang untuk peringkat yang ketiga dan peringkat dunia. Dulu 72 zaman Nixon, dia pisahkan wang dengan piawan emas. Bila pisahkan wang dengan piawan emas, kertas dengan mata wang piawan emas, dia sandarkan kertas tu kepada market. Lepas daripada kes 2008, disandarkan kertas tu kepada kuasa politik. Kalau Malaysia buat macam tu, cetak duit baru, tak ikut standard, tak ikut kita kata capital market, apa berlaku? Hari ini, $100 sama dengan RM350. Kalau kita buat macam tu, $100 kita hanya boleh beli dengan RM700. Orang tak nak jual dekat kita $1.350 bila kita cetak duit baru. Kesannya. Sebab apa? Duit ni disandarkan kepada benda. Dia kata satu botol ni dapat beli dengan $1. $1, duit kita dapat beli dengan RM3.50. Contohnya. Tiba-tiba kita cetak duit baru, bermakna duit baru kita cetak dua kali ganda. Dua kali ganda tetap dengan satu botol. Mana dua kali ganda kita tak boleh beli dua botol. Orang takkan jual satu botol dengan duit baru kita. Orang takkan jual. Kecuali kita ni orang something. Jadi Amerika ni dengan sebab kuasa politik dia, orang tak berani nak boycott. Kalau Malaysia buat macam tu, orang tak akan berniaga dengan Malaysia. Tapi Amerika ni antara punca dia boleh stabil dan orang terpaksa terima duit cetak baru dia sebab antaranya ialah petrol standard. Minyak dunia kena beli dengan dolar. Kalau tidak, hancur kewangan Amerika. Untuk maklumat kita, kalau Amerika tak buat begitu, duit dolar Amerika hari ni RM100 mungkin jadi $100 je. Kalau dia tak buat begitu. Tapi negara-negara lain yang tak mampu nak buat macam Amerika Syarikat, let's see kita kata UK. UK berapa banyak duit dia tu? Dulu, £100 sama dengan RM750. Hari ni £100 baru £490. Kanada turun £450. Kenapa UK tak boleh buat macam Amerika? Sebab kuasa politiknya tak sekuat Amerika Syarikat dan £100 bukan merupakan standard kepada petrol. Daripada situ, krisis kewangan itu semua nampak bahawa puncanya riba. Sebab itu kalau kita tengok hari ini, negara-negara barat berlomba-lomba nak jadi hub kepada Islamic Finance. Bukan kerana mereka nak beri Islam, tapi nak selamatkan mereka kalau berlaku financial krisis macam tahun 2008. Sebab itulah kalau kita tengok, nak balik dari isu kita tadi, bila Islam kata riba haram, kalau kita bergaduh dekat kampung ni, cuba list apa buruk riba. Boleh list atau tak boleh list? Kita tak boleh list dah pun. Betul tak? Betul, betul ke tak? Tak betul tadi yang tu tak boleh list pun. Boleh, kita boleh nampak. Sebab tu kita kata kita balik pada akidah kita tadi. Bila Islam kata haram, kita tetap kata benda tu buruk walaupun tak nampak buruk dia. Sebab tu kalau kita ingat tahun 80-an dulu, sebelum ada Islamic Finance, sebelum ada bank Islam dan seumpamanya, ustaz-ustaz kita bergaduh dengan sebahagian masyarakat. Ustaz-ustaz kita kata riba haram. Sesetengah orang kata mana haram? Kalau haram riba, susahlah kita. Kalau riba haram, nanti bank kena tutup. Bila bank kena tutup, investment tak ada. Jadi itu jalur pemikiran kita pada zaman tersebut. Ustaz-ustaz kita ni, kita kata ustaz-ustaz kampung lah, yang kata riba haram, ni apa hujah dia? Tak ada hujah pun. Kalau yang kata riba tu tak patut haram, nanti bank kena tutup. Kalau riba haram, bila bank kena tutup, investment tak ada. Bila investment tak ada, macam mana nak buat projek? Akhirnya negara mundur, kengkahnya ialah kalau haramkan riba, mundur ekonomi negara. Itu tak betul pemikiran. Sebab tu kita kata tadi,
Ha, kita kata tadi, bila riba haram, bermakna benda tu akan buruk, tak hari ini, mungkin 10 tahun, tak 10 tahun, mungkin 30 tahun. Pengalaman Amerika Syarikat selama 40 tahun beramal dengan riba, akhirnya ekonomi mereka untung. Itu yang menyebabkan hari ini UK tak boleh nak pulih. Hari ini terpaksa nak naikkan yuran 3 kali ganda. Sebab apa? Bila duit dia jatuh, menyebabkan orang yang foreigner study dan seumpamanya, menyebabkan nilai apa yuran yang dibayar oleh foreign student tu dah merudum teruk daripada income kepada UK itu sendiri. Itu hari ini naik, dah naik 3 kali ganda, layak di Pulau Jabatan buat demonstrasi. Ini antara kesan daripada riba itu sendiri. Tapi negara Islam tak ada yang terkesan. Sebab tu Malaysia kita tak rasa. Sebab tu negara Arab tak rasa. Sebab apa mereka tidak beramal dengan riba seteruk negara-negara barat. Ini merupakan yang disebut tadi bahawa bila hukum tu haram, bermakna signboard menunjukkan bahawa tak hari ini, esok. Tak esok, 10 tahun. Tak 10 tahun, 30 tahun. Tak 30 tahun, 40 tahun. Kalau berlaku benda tu, kita tak boleh nak ghosting balik. Tak boleh nak pusing balik. Tak boleh nak U-turn. Ini yang berlaku kepada kewangan barat pada hari ini. Sebab itulah kalau kita tengok Perancis, negara yang boleh katakan agak anti-Islam, tapi hari ini dah buka. Saya terima email daripada orang bulan 12 tahun lepas. Dia minta supaya paparkan dunia bagi cadangan dekat mana Perancis nak kena ubah dia punya undang-undang dia untuk beri laluan selesa kepada Islamic Finance. Bayangkan Perancis ni negara yang tak benarkan tudung, tak benarkan tulis skala, buka kita kata pintu yang luas untuk Islamic Finance. Ha? Sebab apa? Pengalaman tahun 2008. Apa punca? Riba. Ini saya nak sebutkan bahawa betapa penting orang Islam kembali kepada akidah mereka yang asal, iaitu kalau Islam kata haram, kita kata benda tu buruk, sekalipun akal kita tak nampak apa dia punya buruk dia. Boleh nampak eh? Okey. Dah saya ingat masa pun tak izinkan. Jadi kalau nak tengok dalil kepada apa yang kita bincangkan tadi, memang terlalu banyak lah. Cumanya secara ringkasnya, dalil kepada apa yang kita bincangkan tadi ialah fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Demi sesungguhnya, maka demi Tuhanmu wahai Muhammad, mereka tidak disifatkan beriman sehingga mereka menjadikan engkau hakim dalam mana-mana perselisihan yang timbul di antara mereka, kemudian mereka pula tidak merasa di hati mereka sesuatu keberatan dari apa yang telah engkau hukumkan, dan mereka menerima keputusan itu dengan sepenuhnya. Jadi ayat ini menerangkan kepada kita bahawa orang yang benar-benar beriman ada tiga ciri. Yang pertama ialah menjadikan Islam itu sebagai jalan penyelesaian, signboard hidup mereka. Bila berlaku je, kita kata di persimpangan, yang pertama dia nak cari signboard, bukan akar dia. Bila berlaku je masalah dalam diri kita, keluarga kita, masyarakat kita, negara kita, dunia kita, first kita tanya ialah apa Quran ajar kita, apa hadis ajar kita. Itu yang pertama kita tanya. Bukan kita tengok positif negatif dia. Kita tengok Quran, hadis ada sebut ke tak ada sebut. Kalau Quran ada sebut, kita pakai. Kalau Islam tak sebut, itu bukan bermakna Tuhan lupa nak sebut. Wa ma kana rabbuka nasiya, Maha Suci Allah daripada lupa nak sebut hukum. Allah Nabi sebut, yang Islam tak sebut, yang Quran tak sebut, itu merupakan rahmat. Gunakan akal kita, tak jadi masalah. Nak selesaikan masalah aksiden jalan raya, banyak berlakunya simpang empat. Buka Quran, buka hadis, tak ada hukum pun tentang macam mana nak manage simpang empat. Bila tak ada hukum, jangan pandai-pandai nak cari, nak buat hukum pula. Yang ni, kita gunakan akal kita. Nak gunakan lampu merah berhenti ke, lampu hijau jalan ke, nak buat macam mana, itu terpulang sebab hukum tak tetapkan. Bukan bermakna Allah lupa. Bukan bermakna zaman Nabi tak ada simpang empat. Bukan. Kerana benda ni tak menjadi masalah yang besar. Benda ni boleh gunakan akal. Maka itu yang Islam benarkan kita guna akal. Tapi kalau benda yang ada nas, tak boleh pakai benda yang lain, kena pakai nas walaupun bertembung dengan akal kita. Itu syarat yang pertama, kesempurnaan iman. Yang kedua, ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا. Lepas kita ambil Islam, kita rasa diri kita satisfied. Kita rasa diri kita puas hati. Kita tak rasa ragu. Kita ambil Islam, bagus ke Islam ni? Kalau fikir begitu, maknanya ada benda tak komplit. Bila fikir, Islam ni relevan ke tak ni? Itu tak komplit. Yang kedua, kita rasa puas hati.
Itu syarat iman yang kedua. Okey. Syarat iman yang ketiga ialah wa yusallimu taslima, lepas kita ambil hukum Islam tu kita rasa selamat. Taklah, kita perhati dah hukum Islam, tapi hukum Islam boleh selesai dah masalah ni. Ha, kita fikir begitu. Kalau kita fikir begitu, bermakna iman kita tak sempurna. Sebab itulah kalau kita ambil jelas, senang je nak ambil contoh macam mana iman yang diaplikasi dalam kehidupan. Contoh kita ambil peristiwa hijrah, ataupun kita ambil peristiwa Nabi Allah Ibrahim AS. Bila Nabi Allah diperintah supaya sembelih anak, kan benda tu nampak negatif kan? Mana ada positif dia suruh sembelih anak? Tapi kenapa Nabi Ibrahim itu buat? Dia tak ragu. Bila mana Hajar diperintahkan oleh Allah supaya ditinggalkan di padang, di satu tempat yang tandus, tak ada orang, tak ada penduduk. Masa nak Hajar tak tahu itu perintah Allah, dia tanya Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim, sebab apa kamu nak tinggal aku sini ni? Ibrahim, betul kamu nak tinggal aku sini ni? Macam mana aku nak makan? Macam mana anak nak makan?" Nabi Ibrahim senyap. Dalam satu riwayat cerita, Hajar tanya Nabi Ibrahim, "Ya Ibrahim, adakah ini perintah Allah?" Nabi Ibrahim angguk kepada. Bila Hajar tahu itu perintah Allah, apa dia jawab? "Idzan la yudhi'ana." Kalau ini perintah Allah, Allah tak akan biarkan kami kelaparan. Padahal zahirnya nak cari makan kat mana? Air nak cari kat mana? Kalau tengah lapar nak cari air, mati tengah jalan. Tapi bila oleh kerana dia yakin perintah Allah, Allah Ta'ala tak akan perintah dengan benda yang beri mudarat, maka bila dia tahu itu perintah Allah, dia terus kata, kalau macam tu Allah tak akan biarkan kami. Hari ini mana ada perintah Allah macam tu? Kita umat Nabi Muhammad ni tak ada perintah Allah yang mana kalau kita buat nampak jelas anak kita akan mati. Kalau kita buat nampak anak kita kena sembelih anak. Kalau kita buat anak kita, isteri kita akan keluar. Mana ada perintah Allah untuk umat Nabi Muhammad yang macam tu? Tak ada. Bila tak ada, mana letak iman kita? Bila mari hukum Allah, kita rasa boleh buat ke tak boleh buat ni? Bila mari hukum Allah, kita rasa boleh selesai ke tak boleh selesai? Ini maknanya iman kita ragu. Ini menunjukkan bahawa kehakisan iman. Dan inilah poin besar yang akan kita bincang pada hari ini, iaitu bagaimana serangan pemikiran akan menghakiskan keyakinan kita kepada hukum Islam. Sebab akidah yang melanda umat Islam pada hari ini tak sama dengan akidah yang melanda umat-umat yang terdahulu, yang diserang pemikiran mereka bukan untuk melarikan keyakinan mereka kepada hukum Islam, tapi melarikan keyakinan mereka terhadap beberapa isu yang lain. Tapi hari ini lebih banyak melarikan keyakinan kepada keyakinan umat Islam terhadap hukum itu sendiri. Last, ialah saya nak sebutkan, kenapa bila kita sebut hukum, dia berkait dengan akidah? Kenapa? Hari ini, ramai orang cuba nak asing-asingkan akidah isu lain, fiqh isu lain, akhlak isu lain. Mana boleh lain-lain? Tak ada lain-lain. Semuanya daripada Quran dan Hadis. Kalau kita belajar susu gandu hukum, kesemuanya ada kaitan rapat di antara fiqh, akidah dan juga akhlak. Itu tak ada masalah sangat tengah macam mana dengan kaitan tu. Ringkasnya dia ada kaitan. Okey. Apa akidah di sebalik hukum yang kita terangkan tadi? Iaitu kalau hukum Allah, Allah Ta'ala wajibkan satu benda, kita kata benda itu tak baik. Kalau Allah wajibkan satu benda, kita kata benda itu tak adil. Bila Allah haramkan satu benda, kita kata kalau haramkan benda ini susah kita, mundur kita. Itu bermakna isu akidah. Sebab itu untuk maklumat kita, contohnya kalau orang itu tak sembahyang ataupun tak puasa, apa hukum dia? Orang itu tak puasa, apa hukum dia? Fikir sekejap, minum air. Okey, nak pakai tekok ni? Okay. Sebab kalau saya setengah tempat ni, dia anggap sebagai jatuh maruah ni. Okey. Kenapa dia melibatkan isu akidah? Anda ambil dua minit lagi daripada kursi. Kenapa dia melibatkan isu akidah? Kalau orang tu tak puasa, apa hukum dia? Hukumnya berasa besar, tak puasa akidah. Tapi kalau dia tak puasa, dia kata puasa ni tak relevan, puasa ni tak bagus, puasa ni tak adil, puasa ni gian. Dengan faham dia, dengan tahu dia, dia boleh rosakkan akidah. Ini ijma' di kalangan ulama, juga khilaf. Kata silap saya, kalau dalam kitab Arab tu banyaklah, kalau dalam kitab Melayu, kata silap saya ada dalam syarah hadis 40, kata silap lah. Ada satu hadis tu diterang benda ni. Kalau orang tu tak buat hukum dengan yakin bahawa hukum tu bagus, tapi malah buat, malah puasa contohnya, maka dia tak jadi rosak akidah. Dia berdosa besar.
Tapi kalau dia menafikan hukum, menafikan kerelevanan hukum, menafikan keadilan hukum, dia boleh rosakkan akidah. Why? Sebabnya binlah, anda bagi kias 6. Kalau kita masuk kedai kopi Pak Mat, masuk kedai kopi Pak Mat, kita minum, minta air kopi Pak Mat, air kopi sekawan, Pak Mat pun bagilah kucar-kucar kopi, tahu gula, bagi kat kita. Kita tegur tu, kita sembuh. Tahu sembuh. Full tersembuh. Oi Pak Mat, tak sedap lah air kopi ni. Air kopi ni kalau minum, confirm sakit perut ni. Ha, kita komen kuat-kuat macam tu. Kita tak kata dekat Pak Mat. Kita kata dekat air tu tak sedap. Kita kata air ni tak relevan kalau minum. Kalau kita kata macam tu, siapa terasa? Mesti tukang buat tu kan? Macam kita kata Pak Mak tak pandai buat air, air ni tak sedap. Pak Mak tak bijak buat air, air ni tak boleh diminum. Kita tak kata pun Pak Mak tak pandai. Tak pernah kata kan? Yang kita kata air kopi ni kau minum sakit perut. Air kopi kau minum tak sedap. Sama kita kata macam tukang buat tu tak pandai. Bayangkan hukum Allah kalau kita kata tak relevan. Hukum tu siapa buat? Hukum tu bukan ulama buat, bukan nabi buat. Wa ma yuntiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kalau nabi sebut dengan lidah nabi, hukum yang keluar daripada lidah nabi itu bukan daripada nabi. Itu semua bagi daripada Allah. Okey. Kalau kita tengok dari sudut realiti. Maknanya kalau kita kata hukum Allah ni kalau laksana tak boleh lah. Masyarakat kita majmuk nanti zalim, orang bukan Islam nanti apa didiskriminasikan. Betul ke begitu? Tiba-tiba kita ambil undang-undang orang putih, sorry itu sih, kita ambil undang-undang orang putih, kita tahu inilah yang sesuai untuk semua orang Islam dan bukan Islam. Kalau kita faham, minta maaf semua, kalau kita faham betul-betul percakapan seperti itu, ataupun benda itu ada dalam hati kita, orang walaupun kita tak luahkan, bermakna itu ada masalah. Sebab apa? Kalau kita kata hukum Allah tak sesuai dan tak adil, padahal yang kita belajar akidah, maha suci Allah daripada menzalimi hambanya yang beriman, apatah lagi, dan juga maha suci Allah daripada menzalimi hambanya yang tidak beriman. Maka kalau apply hukum Allah, menzalimi orang yang bukan Islam, bermakna macam kita kata Allah tu zalim. Kemudian kita ambil hak manusia buat, kita kata, oh yang ni yang bagus. Kita pergi kedai sebelah Pak Mat, kedai Pak Ali, Pak Ali yang sedap air kopi Pak Ali. Macam kita kata Pak Ali tu bijak, Pak Mat tak bijak. Sekarang ni sebab kita kata orang putih yang buat undang-undang tu lagi adil, lagi bijak, lagi adil daripada Allah. Sebab undang-undang Allah tak adil. Macam mana boleh keluar perkataan seperti ini daripada orang Islam yang faham akidah? Ini antara benda yang saya sebutkan, akidah yang mesti dikembalikan. Orang tak nampak lah ini masalah fiqh, bukan masalah akidah. Akidahnya Allah Ta'ala tu satu, Allah Ta'ala tu bersemayam. Dia pergi benda-benda macam tu. Silap faham. Jadi akhirnya orang tak nampak benda ni ialah akidah. Orang tak nampak tanpa dia sedar, dia telah meletakkan manusia lebih tinggi daripada Allah. Ini antara yang anda nak sebutkan bahawa betapa penting kita kembalikan umat Islam kepada akidah yang asal dan kepada kedudukan yang asal. Bila kembali kepada kedudukan yang asal, orang Islam akan kembali mendapat kekuatan. Okey, itu anda nak sebutkan sebagai kita punya location. Sebab itu insyaAllah nanti anda akan terangkan sebenarnya macam mana sebenarnya serangan pemikiran berlaku untuk menjadikan orang Islam tak yakin kepada hukum Islam sendiri. Macam mana nak jadikan orang Islam yang nak kembali kepada hukum Islam sedar-sedar yang dipegang tu bukan Islam. Macam mana kita nak melihat serangan pemikiran itu berlaku, situasi umat Islam pada hari ini dan situasi akidah yang sebetulnya. Okey, boleh nampak anda punya orang kata apa? Dividing itu tu, maknanya kita punya slot. Jadi first ni anda sebutkan tentang akidah kita, akidah kita, Islam kita, dan seterusnya insyaAllah kita akan nampak macam mana sebenarnya musuh nak gelincirkan kita daripada hukum Islam supaya kita tidak mendapat kekuatan sampai ke bila-bila. InsyaAllah yang ni kita akan terangkan dalam slot yang ketiga insyaAllah, ataupun slot yang keempat kalau tak habis slot yang ketiga, dan slot yang kedua nanti insyaAllah kita akan bincang berkenaan dengan sejarah serangan pemikiran yang berlaku bukan sahaja sebelum daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi lebih jauh daripada itu berlaku di zaman Bani Israel. Jadi saya ingat masa pun tak izinkan, dan saya harap apa yang kita bincang pada stage yang pertama ini dapat dipahami secara bersama insyaAllah. Sebab kalau tak faham stage ni, nak pergi stage yang seterusnya takut orang kata tak jejak. Jadi insyaAllah saya rasa anda terangkan secara yang paling minimum untuk kita faham insyaAllah. Jadi saya akhiri.
wastaghfirullahalazim li wa lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.